Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah kawan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan episod yang ke-70 insyaallah kawan ya. Sudah ada bersama saya pada pagi hari ini Puan Zalina, kemudian ada Puan Nur Aizan, kemudian ada Puan Normadiah Osman juga. Awal-awal dah hadir tuan-puan ya. Terbaik, mantap. Jadi insyaallah pada pagi hari ini tuan-puan kita akan berbincang ya berkenaan dengan tajuk-tajuk yang baru insyaallah, yang mana kita masih berada pada siri yang maksud saya level yang kelima, ya, isim-isim yang mabni tuan-puan. Baik, ada Puan Misalmah juga, saya ucapkan selamat datang. Puan Norziani saya ucapkan ahlan wa sahlan ya. Jadi sebagaimana biasa tuan-puan, cuba tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen. Suara okey tak okey tuan-puan, tuliskan dulu sila tuan-puan. Puan Ramlah Osman pun ada pada pagi hari ini ya. Tulis dulu di ruang komen tuan-puan, suara saya okey tak okey, sila tuan-puan. Suara okey tak okey ya. Suara dengar, suara okey tuan-puan ya. Baik, Puan Norziani kata suara okey Ustaz. Baik tuan-puan, InsyaAllah pagi ini kita akan berbincang berkenaan dengan tajuk yang baru ya. Tapi sebelum itu tuan-puan, kita habiskan dulu, kita tuntaskan apa yang dah kita belajar sebelum ini. Sebelum ini kita dah bincang, dah mengi'rab ayat-ayat Al-Quran, dan surahnya surah pilihan ya. Surahnya berada pada juzuk 30 ya. Jadi sebelum kita masuk pada tajuk baru, jadi kita akan buat habiskan dulu mengi'rab ayat Al-Quran pada surah Al-Asyarah tuan-puan ya. Baik, kita mula kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik tuan-puan, kita teruskan i'rab ayat Al-Quran kita, sebab sebelum ini episod yang ke-69 hari Selasa dulu kita tak habiskan lagi. Jadi pada pagi hari ini kita habiskan dulu, boleh ya? Baik, jadi ayat kita dulu, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ini yang belum kita i'rabkan. Inna ma'al usri, inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Baik tuan-puan ya. Inna ma'al usri yusra. Yusra. Okey. Nih ya.
Dia sama dengan apa tuan-puan? Dia sama dengan ayat sebelumnya. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Ya. Saya i'rabkan saja secara ringkas sebab yang episod sebelum ini, ayat sebelumnya tuan-puan dah mengi'rabkan, maka hari ini, pagi ini, ayat ini saya yang i'rabkan saja, tuan-puan perhati ya. Baik. Inna ma'al usri, ada inna. Ya, inna ini adalah haraf. Dia adalah harf. Haraf apa dia tuan-puan? Dia adalah haraf taukid. Ya, dia namanya haraf taukid. Haraf taukid, penguatan, penegasan. Itu dia haraf taukid. Tapi yang kita fahami apa tuan-puan? Kalau jumpa inna, ya, jumpa inna, mesti cari isimnya, mesti cari khobarnya. Kan macam tu, jumpa inna, cari isim innanya, mana khobar innanya. Oke. Kalau jumpa inna, mesti ada isim, mesti ada khobarnya. Inilah yang disebut dengan an-nawasikh, ya, an-nawasikh. Oke tuan-puan. Dah. Mana yang jadi isim inna, mana yang jadi khobar inna, inilah yang kita tentukan dalam ayat. Kan macam tu. Baik. Isim inna dia mestilah dibaca nasab. Khobar inna mestilah dibaca rafa. I'rabnya dia i'rab rafa. Oke. Sekarang tuan, kira-kira di dalam ayat ini, di dalam ayat ini, mana isim yang dibaca nasab? Kan macam tu, mana isim yang dibaca nasab? Ini isim yang dibaca nasab. Ini isim yang dibaca nasab. Boleh ya? Ini isim yang dibaca nasab. Maka boleh jadi ini jadi isim inna. Boleh jadi dulu. Boleh jadi kita sebut dulu sebab tak yakin lagi kan. Semestinya isim inna tu duduknya selepas inna. Selepas inna terus ada isim inna. Ya. Tapi kenapa pula isim inna boleh di belakang sekarang? Itulah yang mesti kita fahami. Apa yang menyebabkan isim inna boleh jadi di belakang tuan-puan? Itulah yang menyebabkannya adalah ma'a. Ma'ani apa tuan-puan? Ma'ani zaraf. Ya, zaraf. Maka ketika mana ada zaraf di awal, zaraf jar majrur, ya syibhul jumlah. Zaraf dan juga isim selepasnya ini dia jadi syibhul jumlah. Maknanya apa? Maknanya ketika mana syibhul jumlah ada di depan, itulah yang menyebabkan apa tuan-puan? Isim innanya berada di belakang. Itulah yang case-nya nanti khobar di depan, mubtada di belakang. Itu dia. Inilah dia. Khobar di depan, isim innanya di belakang. Dah, boleh tuan-puan ya. Itulah alasannya kenapa ini yang menjadi isim inna dan syibhul jumlah ini yang menjadi khobar inna. Mana syibhul jumlah? Ma'al usri. Itu syibhul jumlah namanya. Kenapa dia disebut dengan syibhul jumlah? Ada zaraf dan isim setelahnya. Zaraf mazruf maksudnya. Zaraf dan isim selepasnya. Dah, boleh tuan-puan ya? Dah. Untuk ayat ini tulis di ruangan komen, jelas tak jelas? Sila. Sila tuan-puan ya. Untuk ayat ini tulis di ruangan komen, jelas tak jelas? Tulis tuan-puan. Jelas ya? Itu dia. Jadi apa namanya? Setiap baris di dalam ayat Al-Quran mesti ada sebab tertentunya tuan. Ya, tak ada dia kebetulan barisnya macam tu dia jadi macam ni. Mesti ada apa tuan-puan? Mesti ada sebab-sebabnya. Itu dia. Pening sikit di awal ni.
Puan Misalmah ya. Oke, kita teruskan. Kita teruskan tuh. Kita teruskan ayat kita. Dah. Fa iza faragta fansab. Ya. Fa iza faragta fansab. Oke. Fa iza ya. Fa iza faragta. Ya. Fa iza faragta. Fa iza faragta. Fansab. Ya, fa iza faragta fansab. Fa iza faragta fansab. Baik. Fokus tuan, ambil perhatian ya. Sekejap tuan. Fa iza faragta fansab. Ya. Ini apa namanya, kita berada pada dua ayat terakhir. Oke tuan-puan. Nih. Fa idza faragta fansab. Oke, fa ini adalah haraf. Ya. Haraf, dia adalah haraf istinaf, ya, haraf istinaf. Ini adalah ayat yang baru. Baik. Iza ini terjemahannya jika. Ya, inilah yang kita belajar tuan-puan. Iza ini dia adalah termasuk apa tuan-puan? Dia termasuk kepada isim syarat. Dia termasuk kepada isim syarat. Oke. Kalau dia termasuk kepada isim syarat, kalau dia termasuk kepada isim syarat tuan-puan, maknanya kita mesti faham apakah dia menjazamkan fi'il atau tak. Ya, adakah dia menjazamkan fi'il atau tak? Iza ini tuan-puan, dia tidak menjazamkan fi'il. Itu yang mesti kita faham nanti kan. Sebab ada isim-isim apa tuan-puan syarat yang dia menjazamkan fi'il. Tapi kalau iza ini dia tak menjazamkan. Oke tuan-puan ya. Baik. Maknanya apa tuan-puan? Maknanya kalau ada dia isim syarat nanti, mestilah ada jawaban daripada syaratnya. Kan macam tu. Oke, sekarang tuan-puan tengok. Fa'iza ini adalah isim syarat. Faragta. Faragta. Sekarang saya tanya, kira-kira faragta ini dia wazannya fa'alta. Fa'alta. Kira-kira yang ikut wazan macam ni isim ke atau fi'il ni kira-kira? Tulis tuan. Faragta, fa'alta, ini wazannya. Ya, ilmu sharaf. Kira-kira yang ikut wazan macam ni isim ke atau fi'il kira-kira? Tulis di ruang komen. Sila. Tulis di ruang komen sila tuan. Kira-kira isim ke atau fi'il? Dia adalah fi'il. Ya. Dia fi'il. Sekarang pertanyaan saya, dia fi'il ma'di ke mudhari atau amar yang ikut wazan macam ni? Ya, kira-kira ma'di ke, mudhari ke, atau amar kira-kira tuan-puan? Tulis di ruang komen sini. Itu yang mesti kita fahami. Tuan-puan dah belajar sorof dengan Ustaz Agung. Ya. Sekarang kalau kira-kira macam ni wazannya, madi atau mudhari, dia adalah fi'il madi. Ya, madi. Kenapa tak mudhari Ustaz? Tak ada a, tak ada ya, tak ada na, tak ada ta di depan. Itu alasan yang pertama kenapa dia bukan fi'il mudhari. Fi'il mudhari wajib 4 huruf ni ada. A, ya, na, ta. Yang kedua, yang lebih kuatnya lagi, dia mengikut wazan ini, fa'alta. Itu ilmu sorof ya. Maka ketika mana ikut wazan ini fa'alta, tak ada fi'il mudhari yang macam ni tuan. Mestilah dia fi'il madi. Oke, boleh ya? Nah, sekarang kalau dia
dia fi'il madi tuan-tuan. Dah. Kalau dia adalah fi'il madi, menurut tuan-puan, saya tanya dulu, perlahan-perlahan kita dah belajar semua ini. Fi'il ma'lum ke majhul? Tulis tu. Fa'alta, faragta. Ma'lum ke atau majhul? Tulis di ruang komen sila. Ya, tulis di ruang komen sila. Tulis di ruang. Ma'lum ke atau majhul kira-kira? Dia fi'il ma'lum. Oke ya, baik. Kalau dia fi'il ma'lum, apa makna faragha? Faragha ini boleh kita sebut menyelesaikan. Ya, menyelesaikan tuan. Ya. Atau dia boleh lapang. Ya, lapang, selesai dah menyelesaikan, dah lapang dah, faragh, ya. Baik. Sekarang tuan, kalau dia fi'il ma'lum, pastilah nanti ada fa'il di situ. Bukan naib fa'il. Sebab kalau dia maklum, fa'il. Kalau majhul, baru naib fa'il. Okey, sekarang yang menjadi fa'ilnya mana dalam ayat? Tulis di ruang komen. Yang menjadi fa'ilnya mana kira-kira? Lagi-lagi apa? Dah belajar. Lagi-lagi saya katakan kita dah belajar semuanya. Itu sedapnya kalau bertanya di episod yang sekarang ni. Semuanya tuan-puan boleh jawab insya-Allah. Tu dia. Jawab saja terus. Tak, ini adalah fa'ilnya, dia yang jadi fa'il. Ni dia. Kenapa tak boleh jadi fa'il? Ialah sebab fa'il itu ada yang bentuknya dhamir, ada yang bentuknya isim biasa. Inilah dia fa'il yang bentuknya isim dhamir. Okey ya. Barulah kita cari tahu ta ini apa yang dimaksud dhamir ta ini apa sebenarnya. Apa dhamir ta? Ana ke, anti ke, anta ke, antum ke? Itu yang tuan-puan mesti cari tahu lagi. Apa itu ta tuan-puan? Fa'alta. Siapa itu ta? Antum ke, anti ke, ana ke? Apa lagi tuan-puan? Huwa ke, hiya? Tu dia, anta. Itu semua macam mana cara nak tahunya Ustaz? Itu semua adalah cuma diulang-ulang saja. Ulang. Tuan-puan tahulah nanti. Ya, okey. Siapa itu ta? Ya, ta ini adalah dhamir. Ya, dia jadi fa'il. Dhamirnya apa? Anta. Dah. Kalau orang nak tanya lagi kepada tuan-puan, kalau orang nak tanya secara lebih detail lagi, ya. Orang tanya kepada tuan-puan, kalaulah ini dhamir, dia masuk dhamir baris ke atau mustatir? Tulis tuan-puan. Ya. Ni banyak tanya orang ini. Kalau ini dhamir, baris atau mustatir? Sila. Baris atau mustatir tuan-puan? Iya, dia baris, nampak. Kenapa baris? Ia nampak dalam ayat, nampak. Itu yang disebut dengan baris. Dah nampak. Kita tengok dengan mata, ada dia dalam ayat. Itu dhamir baris tu. Ni dia. Cuma kan itu istilah, ya. Sebab tuan-puan kalau orang tanya nanti ada ni baris atau mustatir? Baris. Macam tu. Kenapa dia disebut baris? Dia nampak. Baris tu artinya nampak. Tengok dengan mata, nampak. Okey ya. Dia dhamir baris. Nampak dia. Okey. Jadi pemaknaan ayatnya apa tuan-puan? Ya. Maka jika engkau telah selesai terhadap satu urusan. Faraghta. Apabila engkau telah lapang, engkau telah selesai ya dalam satu urusan. Faraghta. Fansab. Ya, fansab. Okey, sekarang tuan-puan tengok. Ya. Fansab. Okey, fokus, ambil perhatian. Fansab. Fansab ini ada dua kalimah, ada fa, ada insab.
ya. Nah, fa ini adalah dia cuma haraf, ya, haraf tuan, ya, haraf. Oke. Insop, insop ini tuan. Nah, kira-kira menurut tuan, insop dia pasti VL. Ini saya katakan, kalau orang tanya ini isim atau VL, pasti VL. Kenapa pasti VL? Sebab isim tak pernah hujungnya baris mati. Itu cara menjawab ringkas. Pasti VL. Sebab isim tak pernah hujungnya baris mati. Oke ya. Kalau dia VL, kira-kira insop ini kan wazannya apa tuan? If'al. Wazannya kan macam ni. If'al. Kira-kira tuan, insop ini VL madi mudhari atau amar? Tulis tu. Sila. Tulis di ruang komen. Kira-kira VL madi mudhari atau amar? Sila. VL apa kira-kira? Ya, baik. Semua jawab apa? Semua jawab apa tuan-puan? Tuh. Oke. Tulis di ruang komen. Dah. VL apa? VL amar. Ini VL amar ya. Dia adalah VL amar. Oke, ya. Maknanya apa tuan-puan? Kalau dia VL amar, adakah ayat kalimah ini, ayat ini tuan-puan adalah ayat tuntutan? Saya tanya kepada tuan-puan. Kalau dia VL amar, adakah ayat ini, fansab ini merupakan ayat tuntutan? Ya, lit talab, tuntutan. Iya ke tak ya tuan-puan? Ya, iya ke tak ya? Iya tuntutan. Sebab dia menggunakan VL amar. Ada sesuatu lagi yang mesti dicapai. Ada sesuatu lagi yang nak dilakukan. Macam itulah kira-kira kan, tuntutan. Oke ya. Maka karena dia tuntutan dan ya, fokus ambil perhatian. Karena dia tuntutan inilah tuan-puan, dia jadi jawab syarat. Ini jadi jawab syaratnya dan ada fa di sini. Sebab ada tuan-puan jawab syarat yang tak ada fa. Kita dah bincang dulu. Kalau jawab syarat itu didahului dengan fa, salah satunya adalah disebabkan lit talab, tuntutan. Nih. Dan dia adalah menggunakan VL amar. Oke tuan-puan ya. Dah sekarang tak habis lagi. Ini VL amar kan? Ini VL amar. Oke. Kalau ini VL amar, insob, VL amar, fansob. Oke. Sekarang saya tanya pada tuan-puan. Kalau ini VL amar, ya VL amar, mana yang jadi fa'il? Tulis tu. Sebab di setiap VL itu pastilah ada fa'ilnya. Wajib ada tuan-puan. Itu merupakan satu tatanan, ya, satu gramatikal yang tak boleh terpisahkan. Tuh dia. Mana dia yang jadi fa'ilnya mana? Puan Zainab, Puan Rin Hasan. Ya, Tuan Zainab. Mantap. Tuh dia. Luar biasa. Oke, tuan-puan. Itu dia, Puan Zalina. Ya. Mana yang jadinya? Ya. Oke, mustatir. Tak nampak di sini. Tak nampak. Itulah dia yang disebut dengan mustatir tuh. Tak nampak. Nampak tak ada pun domir di sini yang jadi fa'il. Itulah maknanya mustatir, tersembunyi. Oke tuan-tuan ya, mustatir apa? Setiap VL amar yang fa'ilnya dhamir mustatir, maka hanya anta sahaja. Dhamir mustatir untuk VL amar hanya anta sahaja. Oke ya, jadi anta. Dah, jadi di sini yang jadi fa'ilnya adalah anta. Baik. Apa maksud fansop? Ya, fansop ini maksudnya boleh, insop ini maksudnya boleh, dan berusahalah. Usahalah dengan pekerjaan yang lain. Ya,
atau capailah pekerjaan yang lain. Atau bersegeralah pekerjaan yang lain. Itu dia. Pekerjaan yang lain itu dari mana? Itu pemahaman ayat. Bukan ini maksud pekerjaan yang lain. Fansok itu bersegeralah kepada pekerjaan yang lain ke? Bukan. Dia cuma maknanya bersegeralah. Ya. Atau berusahalah. Pekerjaan yang lain itu dari pemahaman ayatnya. Boleh tuan-puan ya? Jadi kita dapatkan ayat di sini. Lalu jika engkau telah menyelesaikan satu pekerjaan, telah lapang engkau dari satu pekerjaan, perbuatan, fansok, maka berusahalah terhadap satu yang lain. Berusahalah dengan sesuatu yang lain tadi. Itu maksudnya tuan-puan ya. Baik. Maka bekerja keraslah, berusahalah untuk urusan yang lain. Jadi di dalam Islam tuan-puan, dapatlah kita ambil satu hikmahnya tuan-puan. Berlena-lena tu tak ada. Iya tuan-puan ya, berlena-lena tak ada. Selesai ni yang lain pula buatlah. Ya, selesai ni yang lain lah. Berlena-lena nantilah kalau kita dah meninggal tuan-puan ya. Baik. Berlena boleh tapi tak perlu lama-lama. Dah. Okey, untuk ayat ini tuan-puan, untuk ayat ini, i'rab semuanya ini okey, jelas tak jelas tuan-puan? Tulis tuan-puan. Maka engkau usahalah urusan yang lain. Dari mana dapat engkau? Dhamir mustatir yang jadi fa'il. Okey ya, jelas ya, wadih tuan-puan ya. Tuan Abdul Halim, mantap. Tuan Abdul Halim kata wadih ya. Baik, Puan Fuziah Talib kata jelas, Tuan Zainal kata jelas, Puan Supiah, Puan Normah, Puan Azizah, Puan Rinta Hasan ya. Puan Nur Aizat, Puan Zainab, Puan Zarina, semua kata jelas. Okey. Nah, kalau jelas masuk lagi. Ya. Kalau jelas masuk lagi tuan-puan. Dah. Jadi kalau kita betul-betul tahu, insya-Allah memudahkan tuan-puan untuk tuan-puan memahami ayat. Ya. Walaupun untuk memahami ayat ini tuan-puan, walaupun untuk memahami ayat ini memang perlu ilmu yang sangat banyak, tapi ini adalah salah satu usaha kita ya. Wa ila rabbika farghab. Ya. Wa ila rabbika. Wa ila rabbika farghab. Ya. Farghab. Nah, oke. Jadi tuan-puan, ya, wa ila rabbika farghab, dari segi bacaan ya, dari segi bacaan farghab ini memang tak ada mat. Cuma saya kadang heran juga kalau ada orang yang baca wa ila rabbika farghab. Ada juga yang baca macam tu. Ya, biasanya dia tak ada tanda mat kan. Farghab, fansab. Ada juga yang baca fansab, farghab. Okey, dah. Itu tak menjadi fokus kita sebab kita bukan ilmu tajwid. Okey tuan-puan. Wah. Ini adalah haraf ya, tak perlu kita bincang banyak. Okey, dia adalah haraf. Ila, wa ila. Dah. Ila ini haraf apa? Tulis tuan-puan. Ya, tulis di ruang komen. Ila apa ni? Ya, ila apa? Tulis di ruang komen. Ila apa? Ya, dia adalah haraf jar. Dia adalah haraf jar. Okey ya. Ya, baik. Okey. Kalau dia adalah haraf jar tuan-tuan. Kalau dia adalah haraf jar, pastilah isim selepasnya i'rabnya majrur. Sebab siapa yang menyebabkan? Inilah dia, haraf jar. Pastilah isim yang letak selepasnya dia majrur. Ya, dia majrur. Sekarang tuan-puan, mana patah perkataan yang tuan-puan nampak majrur? Tulis di ruang komen. Rabbika, kira-kira yang majrur yang disebabkan oleh haraf jar ini mana dia? Tulis tuan-puan.
Sama-sama. Sama-sama. Itu dia. Mana dia? Rabbi sahaja. Pandai teman ya. Rabbi. Maknanya ini ada dua patah perkataan. Rabbi satu, ka satu. Rabbi Tuhan, ka engkau. Jadi mana patah perkataan? Jadi kalau orang tanya kepada tuan-puan, kenapa bukan Rabbiki? Ya kan ini ilah, ini adalah haraf jar. Kenapa tak dibaca Rabbiki? Kita mesti faham Rabbika ini dua patah perkataan. Maka yang terkena efek haraf jar itu cuma patah perkataan pertama. Kedua tak terkena. Boleh ya kalau ada orang tanya macam tu lah kan. Dan memang sebenarnya ini adalah kalimat dhamir ya. Dan dia pun nanti tak akan nampak dia. Oke, nah sekarang coba. Maka Rabbi ini dibaca majrur. Jar. Dibaca jar atau dimajrurkan. Nah, majrur. Oke, apa tandanya? Kasroh. Atau baris bawah. Ya, baris bawah. Adakah tanda yang lain? Ja, Ustaz. Tak hanya baris bawah, banyak. Ya, pada isim tasniyah. Ya, apalagi tuan-puan? Ya juga pada jamak muzakkar salim. Ya juga pada asmaul khamsah. Jadi tak selama-lamanya selepas haraf ja itu dia akan berbaris bawah. Ada juga tanda yang lain. Yang paling selamat tuan-puan sebut selepas haraf ja majrur. Selesai masalah. Oke ya. Nah, kenapa ini majrurnya dengan baris bawah? Sebab Rabbi isim apa? Tulis tu. Baru kita lihat jenis isimnya. Mufrad ke? Tasniyah ke? Jamak muzakkar salim ke? Jamak muannas salim ke? Asmaul khamsah ke? Manqus maksur. Tulis tu. Kira-kira isim apa tu Rabbi tu? Isim apa? Isim mufrad. Karena dia isim mufrad, itulah kasrah baris bawah ini menjadi tanda dia jar. Tu dia caranya. Dah belajar belum? Isim mufrad, tasniyah, jamak, muzakkar salim, muannas salim, isim manqus maksud. Dah belajar ke belum? Sudah. Awal kelas dengan saya dulu. Sebab itu saya nak jenis-jenis isim tu tuan-puan fahami betul-betul. Oke ya. Nah, jadi ini adalah isim. Isimnya isim mufrad, dia dibaca jar atau majrur disebabkan haraf jar. Oke, nah sekarang ada dhamir yang bersambung dengan isim, maka dhamir tu jadi apa? Tulis. Ada dhamir bersambung dengan isim. Dhamir bersambung dengan isim. Kira-kira dhamir tu jadi apa i'rabnya? Nah, dhamir itu jadi apa tuan-tuan? Tulis tuan. Jadi apa? Bukan jadi fa'il Puan Zalina. Salah tu. Kalau jadi fa'il salah. Tu dia. Jadi apa? Jadi mudhafun ilaih. Dia jadi mudhaf ilaih. Kalau ini mudhafun ilaih, mana yang jadi mudhaf? Yang jadi mudhaf Rabbi. Oke ya. Maknanya ini tarkibnya al-idhafah. Inilah dia al-idhafah. Kalau dia tarkib idhafah, maknanya ini bermakna khusus. Khusus. Tuhan siapa? Tuhan apa nih yang dimaksud nih? Kepada Tuhan apa? Kepada Tuhan engkau. Ya, Tuhan engkau. Tuhan engkau. Oke. Nah, ini makna khusus. Tuhan engkau. Ya Allah lah, ya Allah, Tuhan engkau. Oke, teman. Mudhafun ilaih. Puan Zalina sudah pening. Tak apa Puan Zalina. Kaedahnya kalau ada dhamir bersambung dengan isim itu jadi mudhafun ilaih. Jadi maknanya nanti mana khusus
Tuhan engkau. Macam tu kan. Oke. Dah sekarang. Farghab. Ya farghab. Baik. Fa adalah haraf. Ya farghab. Fa adalah haraf. Dia adalah haraf tuan-tuan. Oke. Sekarang tuan-tuan tengok ya. Saya padam ya. Alhamdulillah. Padam tuan. Alhamdulillah. Baik. Irghab. Irghab. Oke. Dia sama dengan wazan tadi tuh. Wazannya apa? Wazannya if'al. If'al. Maka dia adalah fi'il apa? Sekali lagi tulis tuh. If'al. Dia pasti fi'il sebab ujungnya baris mati. Isim tak pernah ujung baris mati. Nah, pastilah fi'il. Oke ya. Kalau dia fi'il apa? Sekali lagi tulis di ruang komen. Fi'il amar. Dah. Dah. Irghab. Oke. Berharap. Ya, berharap. Oke ya. Baik. Fi'ilnya fi'il amar. Berharap. Oke. Maknanya tuan-tuan, kalau dia fi'il amar, hujung ada tak bersambung dengan dhamir? Ada tak ujungnya bersambung dengan dhamir tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Ada tak tuan-tuan jumpa fi'il amar ini hujungnya bersambung dengan dhamir? Dhamir apa-apa? Ada tak? Ada tak berjumpa tuan-tuan? Ada. Mana buat Tuan Abdul Halim? Ada tak bersambung dengan dhamir? Tak ada. Dhamir itu apa? Waw mati, ya mati. Ada tak bersambung dengan ini? Tak ada. Tak ada. Maka kalau tak ada, yang jadi fa'ilnya apa? Mustatir anta. Itu saja. Itu yang mesti tuan-tuan faham. Kalau tak ada bersambung dengan dhamir apa-apa di ujungnya, fi'il amar itu yang jadi fa'ilnya mustatir anta. Confirm, tak ada yang lain. Ya. Oke ya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Maka kepada Tuhan engkaulah farghab. Hendaknya kamu berharap. Engkau berharap. Ya. Ataupun maknanya dan berharaplah kepada Tuhan engkau. Kan macam tu. Oke, sekarang tuan-tuan tengok. Ayat ini tuan-tuan seakan-akan dia menjadi jawab syarat kan. Seakan-akan kan macam ni. Dari mana? Farghab ini kan tuan-tuan uslubnya kan uslub jawab syarat. Grammatical jawab syarat. Faiza faraghta fansab. Wa ila rabbika farghab. Kan sama tu. Sama-sama uslub jawab syarat. Kan macam tu. Oke. Nanti tuan-tuan, kenapa boleh jadi macam ni? Ya jadi tuan-tuan, pakanahu. Pakanahu menyebutkan bahawasanya di sini seakan-akan ada syarat di depannya. Itu dia. Ditakdirkan ada syarat. Ya, ditakdirkan ada syarat. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya ialah di sini kira-kira ada jika engkau meminta kepada jika engkau meminta tuan-tuan meminta sesuatu, yang menginginkan sesuatu, maka apa? Farghab, berharaplah hanya kepada Tuhan engkau. Jadi maksudnya macam tu. Kenapa di sini ada uslubnya semacam uslub jawab syarat? Sebab memang dikira-kirakan di sini ada kalimah syarat yang ditakdirkan. Dikira-kirakan saja. Dah. Boleh tuan-tuan ya? Ini jawab syarat. Ini jawab syarat. Tapi ayat syaratnya mana di sini? Ya, syaratnya mana di sini tuan-tuan? Dikira-kirakan saja. Itu dia ya. Kalau tuan-tuan nak tahu dikira-kirakannya apa, boleh tengok di kitab ada.
Dia apa di pembahasan banyak di sini tuan-tuan. Cuma tuan-tuan dah nampak di sini di dalam ayat kalau apa semua ini ada i'rabnya. Itu yang paling penting. Boleh ya? Susah nak dikira-kira. Betul puan misal mah. Berkira-kira ini perkara yang memang susah. Sebab dia tak nampak kan? Itu dia. Tapi tak apa tuan-puan, saya hanya nak menunjukkan saja. Okey ya, habis ayat kita tuan-puan pada pagi hari ini. InsyaAllah selepas ini saya beri tuan-puan satu tajuk baru tuan-puan ya. Boleh tuan-puan. Okey, tulis di ruangan komen. Ayat kita dah selesai kita i'rabkan semua. Tulis di ruangan komen. Nampak ke tak nampak i'rabnya? Tulis tuan-puan. Kena ikut tafsir. Ya Puan Zainab. Itu dia. Maka untuk memahami ayat Al-Quran tuan-tuan memang perlu banyak yang perlu kita buat kan. Tapi insyaAllah apa? InsyaAllah salah satu usaha kita ini ilmu nahu. Nih ya. Oke. Dah nampak tuan-tuan? Oke. Nah semua kata nampak. Sekarang saya beri tajuk baru untuk tuan-tuan ya. Fokus ambil perhatian. Tajuk ni ringan sahaja. Ringan sahaja tuan-tuan. Taklah susah sangat, ya kan? Tak susah sangat. Okey. Nah. Tajuknya adalah isim fi'il. Isim fi'il. Macam mana pula ni isim fi'il ni Ustaz? Okey tuan-tuan, isim fi'il berada pada muka surat ke-99 bagi tuan-puan yang mempunyai kitab Nahwu Al-Fatih. Okey ya. Sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Dah. Okey tuan-puan ya. Fokus ambil perhatian. Kita bincang berkenaan dengan isim fi'il. Dah, baik. Isim fi'il yang mesti tuan-puan faham, dia isim. Itu yang mesti tuan-puan faham dulu. Dia isim. Ya, dia isim. Dia isim. Dah. Okey, sekarang tengok. Dan dia tuan-puan mempunyai makna fi'il. Ya. Maksudnya apa tuan-puan? Dia mempunyai makna sama dengan fi'il. Ya sama dengan fi'il tuan-puan. Tapi dia bukan fi'il, dia isim. Isim fi'il. Dah boleh ya? Dah. Dan isim fi'il ini tak banyak dalam Al-Quran. Tak banyak tuan-puan akan jumpa di dalam Al-Quran. Okey, tapi ada. Ini yang mesti tuan-puan faham. Dia tak banyak tapi ada. Okey ya. Maka kita mesti tahu juga. Okey, sekarang tuan-puan tengok fokus ambil perhatian. Yang mesti tuan-puan faham daripada isim fi'il ini tuan-puan, sifatnya ialah sima'i. Ya, sima'i. Apa maksud sima'i tuan-puan? Sima'i ini mesti tengok dalam kamus artinya. Tak boleh dikira-kirakan. Ni kira-kiranya ini nih. Tak sama dengan isim-isim yang biasa yang bisa kita tengok di kamus, bisa kita tengok terjemahannya. Kalau kita satu-satukan tuan-puan. Kalau isim fi'il ini sifatnya sima'i. Tengok di kamus, selesai masalah. Ya? Tu dia. Tu namanya sima'i. Tak boleh kita kira-kirakan tuan-puan. Dah. Contoh tuan-puan. Misalnya, uffin. Tengok tuan-puan. Uffin. Dah uffin. Ada tanwin. Tanwin menjadi salah satu tanda dia adalah isim. Kan macam tu. Okey. Uffin. Dah. Kira-kira tuan-puan, uffin ini maknanya apa? Tak tahu. Tak pernah jumpa. Jarang jumpa. Dah ya. Uffin ini adalah satu ungkapan yang memang digunakan oleh orang Arab tuan-puan. Uffin ini adalah apa tuan-puan? Dia termasuk kepada isim fi'il. Ya, dia termasuk kepada isim fi'il yang bermakna apa tuan-puan? Sekejap saya tengok dulu tuan-puan. Ya, boleh bermakna aku muak. Ni, muak.
Muak tu fi'il ke tak tuan-tuan? Muak tu kalau kita kira-kira kan dia macam fi'il, tapi dia adalah isim. Ufin. Ufin. Muak tak nak. Macam tu lah. Itu dia. Jadi ada di sini dalam Al-Quran ada tu. Banyak tuan-puan, banyak. Ada beberapa tuan-puan jumpa di dalam Al-Quran. Dah. Dan isim fi'il ini tuan-puan, dia sifatnya mabni. Ya, mabni, apa maksud mabni? Tak akan berubah sampai bila-bila. Apapun yang terjadi padanya, dia dijadikan sebagai apapun, dia tak berubah-ubah. Dah boleh tuan-puan ya? Ustaz, macam mana kami nak tahu dia isim fi'il? Ya, macam mana kami nak tahu dia isim fi'il? Obatnya hanya simai. Tengok kamus, tengok kitab, selesai. Boleh tuan-puan ya? Dah. Itu saja. Tak payah bening-bening kita memaknai isim fi'il itu apa. Yang penting tuan-puan tahu ada dia isim tapi maknanya seperti fi'il. Dah. Okey, contoh. Dah ya, contoh. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Tengok tuan-puan. Alaikum. Ni hadis. Ni bunyi hadis. Alaikum bil jamaah. Alaikum bil jamaah. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Kira-kira tuan-puan, alaikum bil jamaah menurut tuan-puan terjemahannya apa? Tulis di ruang komen. Kira-kira tulis di ruang komen sila. Menurut tuan-puan, alaikum bil jamaah ini kira-kira terjemahannya apa? Tulis di ruang komen. Sila tuan-puan. Kira-kira apa kira-kira tu? Alaikum bil jamaah. Dah, sila. Tulis di ruang komen sila tuan-puan. Tulis di ruang komen sila. Tulis di ruang komen. Kira-kira apa? Alaikum bil jamaah. Ya, pening. Atas kamu semua. Puan Maslina kata atas kamu semua. Alaikum bil jamaah. Atas kamu semua. Ke atas mereka semua. Kamu hendaklah berjamaah. Atas kamu dengan semua. Kan macam tu rata-rata kita menterjemahkannya. Kan macam tu tuan-puan kan? Tu dia. Tapi sebenarnya tak macam tu. Sebenarnya tak macam tu tuan-puan. Itulah yang mesti kita fahami. Apa tuan-puan? Yang mesti kita fahami daripada isim fi'il ini. Dah. Okey. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus, ambil perhatian ya. Sekejap tuan-puan. Baik. Sekejap tuan-puan. Baik ya. Okey. Alaikum. Kalau kita terjemahkan sebenarnya alaikum ini, dia pada ala dan kum Ustaz. Kan macam ni asalnya ni Ustaz. Ya tu. Kalau kita tengok biasa memang macam tu. Tapi tuan-puan sebenarnya ini bukan macam tu. Alaikum ini dia mempunyai makna tersendiri. Alaikum, iyyakum, tu dia mempunyai makna tersendiri. Dia masuk kategori nanti kepada isim fi'il. Adakah semua alaikum macam tu Ustaz? Tak tuan-puan. Ya tak. Tapi untuk memahami hadis ini, tak boleh kita gunakan apa? Tak boleh kita gunakan teori macam ni. Ala dengan kum tak boleh. Lalu apa alaikum ini tuan-puan? Alaikum ini tuan-puan, apa namanya? Dia adalah isim fi'il yang mengikuti apa? Fi'ilnya fi'il amar. Ya, fi'il amar. Okey. Fi'il amar tu apa tuan-puan? Fi'il untuk apa? Untuk perintah. Ya, untuk perintah.
Makanya kalau tuan-puan tengok hadisnya, tengok terjemahannya apa. Alaikum ini tuan-puan terjemahannya, hendaklah kamu semua. Tu dia. Hendaklah kamu semua itu berjamaah di dalam jamaah. Jamaahlah kamu semua itu. Hendaklah kamu semua berjamaah dengan jamaah. Tu dia. Kenapa boleh terjemahnya macam tu? Memang dia isim fi'il, sifatnya simai. Sudah ketentuannya macam tu tuan. Tak boleh kita rubah-rubah lagi. Boleh tuan-puan? Tu dia. Ya. Baik. Itu dia. Itu alaikum. Itu dia. Hendaklah kamu semua itu apa? Berjamaah di dalam jamaah. Jadi Nabi suruh kita apa? Untuk berjamaah. Itu dia ya. Buat grup-grup. Jangan seorang-seorang. Nanti kacau kalau seorang-seorang. Boleh tuan-puan ya? Itu dia. Jadi kalau tuan-puan tengok terjemahan hadisnya, bukan atas kamu semua jamaah, bukan. Hendaknya kalian semua berjamaah. Itu dia. Ini perintah. Dah, boleh tulis di ruangan komen tuan-puan. Clear tak clear? Tulis tuan-puan. Dah. Boleh. Boleh ya? Jadi terjemahan ini, alaikum ini satu fi'il amar, perintah. Hendaknya kalian semua bil jamaah, dalam jamaah. Itu dia ya. Boleh tuan-puan ya? Oke. Contoh lain lagi. Contoh lain lagi. Fokus, ambil perhatian. Contoh lain lagi. Baik. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tuan-puan jawab apa? Amin. Amin. Amin ini pun isim fi'il. Kira-kira amin itu terjemahannya apa? Tulis di ruang komen tuan-puan. Yang tuan-puan tahu amin itu terjemahannya apa? Tulis di ruang komen sila. Tulis di ruang komen. Sila. Amin. Dia isim fi'il. Yang tuan-puan tahu terjemahnya apa tuan-puan? Tahu tak tahu tuan-puan? Apa? Kabulkanlah. Ini dia. Kabulkanlah. Sekarang saya tanya, kabulkanlah itu tuan-puan, kalau dikira-kirakan dari maknanya, dia fi'il madi ke, fi'il amar ke, atau fi'il mudhari'? Tulis di ruang komen. Fi'il madi ke kira-kira macam ni? Fi'il amar ke atau fi'il mudhari' tuan-puan? Tulis di ruang komen. Ya. Dia adalah isim fi'il yang maknanya sama dengan fi'il amar. Fi'il amar. Kabulkanlah. Kalau fi'il amar, ada tak tuan-puan jumpa fi'il amar macam ni wazannya? Tak ada tuan-puan. Tak ada sampai bila-bila tuan-puan cari, tak ada yang macam ni. Dah. Tapi kenapa dia termasuk kepada pemaknaannya kabulkanlah macam ni? Sebab memang dia sudah isim fi'il yang memang maknanya seperti fi'il. Boleh dia isim tapi maknanya seperti fi'il. Itu saja yang mesti tuan-puan faham. Tak perlu pening-pening. Okey ya. Dah. Berkenaan dengan isim fi'il tuan-puan, tulis di ruangan komen. Jelas tak jelas? Dia tak susah mana tuan-puan. Tuan-puan hanya perlu tahu saja patah perkataannya apa saja dan tuan-puan fahami. Dari manalah datang kabulkanlah ni Ustaz? Kabulkanlah ini kan fi'il amar. Kenapa macam tu? Memang sudah macam tu. Simai. Dah ya. Tak susah tuan-puan kan? Tak susah. Yang penting tuan-puan tahu saja apa-apa saja isim fi'il tersebut. Okey. Dalam Al-Quran ada ke tak ada Ustaz? Ada tuan-puan. Ya, dalam Al-Quran ada pada surah Al-Mu'minun. Boleh tuan-puan tengok surah Al-Mu'minun ayat yang ke-36.
Haihata. Ya. Haihata, haihata. Haihata, haihata. Bima. Ya. Bima, lima. Bima pula. Lima tu'adu. Ya. Lima tu'adu. Oke. Dah. Haihata, haihata, lima tu'adu. Dah. Oke ya. Baik. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Dari ayat ini, haihata, haihata, lima tu'adu. Menurut tuan-puan, mana patah perkataan yang asing di telinga kita? Tulis di ruang komen. Silakan tuan-puan. Saya isi dawat dulu tuan-puan ya, sekejap. Ya. Silakan tuan-puan. Mana patah perkataan yang terasa asing di telinga kita? Macam tak biasa saja dengar. Mana dia? Mana dia tuan-puan? Haihata. Haihata. Tak biasa kita dengar tuan-puan. Apalah haihata ni ya? Haihata ini termasuk isim fi'il. Ya. Haihata, haihata, lima tu'adu. Apa maksud haihata tu? Jauh sangat. Ya. Jauh sangat, jauh sekali. Tu dia. Bukan makna jaraknya jauh. Jauh sekali tu maknanya rasa-rasa itu sesuatu kalau dah sebut haihata tu dah tak mungkin dah macam tu. Ya. Tak mungkin dah tu, takkan ada dah tu. Kalau tuan-puan ada kata dengan sahabat tuan-puan, haihata, haihata. Maknanya tak ada can lah. Macam tu lah kira-kira tuan-puan ya. Baik. Haihata, haihata. Diulang 2 kali. Haihata, haihata. Maknanya memang betul-betul jauh. Memang tak ada sedikit pun lah. Tu dia. Lima tu'adun. Atas apa yang tu'adun. Ya. Tu'adun. Apa maksud tu'adun? Tu'adun ini ancam. Ancam. Okey, sekarang saya tanya dulu kepada tuan-puan. Dah. Ancam. Ngancam. Dah, sekarang saya tanya dulu kepada tuan-puan. Tu'adu. Tu'adu. Tu'aduna. Kira-kira saya tanya dulu kepada tuan-puan. Tu'aduna ini tuan-puan. Dia fi'il madhi ke mudhari' ke atau amadu? Tulis di ruang komen sini. Kita memahami ayat. Kita nak cuba memahami ayat. Kira-kira tuan-puan, tu'aduna ini fi'il madhi ke mudhari' ke atau amad? Tulis di ruang komen. Fi'il apa? Fi'il mudhari'. Dari mana tahu mudhari' ta di depan? Dah. Okey ya. Dah. Okey, sekarang tuan-puan tengok. Asalnya kan macam ni, tu'ad. Tu'adu. Okey, tu'ad. Ya, tu'adu. Ini kan tambahan saja tuan-puan. Ya, ini kan tambahan. Ya, tambahan. Asalnya macam ni, tu'adu. Kalau wazannya macam ni, tu'adu di depan dhamma. Awalnya dhamma, huruf 2 terakhir fathah, baris atas. Kira-kira fi'il ma'lum ke atau majhul? Tulis di ruang komen. Depannya dhamma, huruf 2 terakhir fathah, ma'lum ke majhul? Kira-kira ma'lum ke atau majhul? Majhul. Tu dia. Okey, dah. Kalau dia majhul tuan-puan. Dah. Kalau dia adalah majhul, sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Tu'adun itu mengancam ke atau diancam? Tulis di ruang komen. Kalau dia majhul, mengancam ke atau diancam? Tulis di ruang komen. Sila. Ya. Mengancam ke atau diancam?
Diancam. Tuh dia ya. Nah, boleh ya? Nah, sekarang tengok lagi. Maka kalau tuan tengok di terjemahannya itu diancam. Tuh dia. Dari manalah datang diancamkan nih? Nah, inilah dia fi'il majhul. Oke. Sekarang tuan. Dah. Oke. Sekarang saya tanya kepada tuan. Kalau dia fi'il majhul, kita cari bukan fa'il, tapi naib fa'il. Oke ya, dah. Sekarang tuan tengok. Fokus, ambil perhatian. Kalau dia fi'ilnya maklum, fa'il dicari. Tapi kalau majhul, naib fa'il dicari. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Fi'il kita ini, tu'adu ini, ada tak bersambung? Ini tu'aduna. Tu'aduna. Ada tak bersambung dengan dhamir di hujungnya? Tulis di ruang komen. Ada tak bersambung dengan dhamir di hujungnya? Ada ke tak ada? Ada ke tak ada tuan-tuan? Ada. Ada kan? Nampak kan tuan-tuan? Episod 70 memang tuan-tuan dah pandai semua. Ya, mantap. Oke. Ada kan? Ada. Puan Misalmah, ada Puan Misalmah. Mana dia? Inilah dia waw di sini. Kalau fi'il mudhari' dhamir di ujung waw, ya, alif, nun. Nih. Ada ke tak ada? Waw ada di sini. Maknanya dia bersambung dengan dhamir. Oke. Kalau bersambung dengan dhamir, maka naib fa'ilnya tuan-tuan adalah dhamir tersebut. Nih. Naib fa'il itulah dhamir itu yang jadi naib fa'ilnya. Boleh ya? Nah. Oke. Yang diancam itu siapa? Yang diancam itu siapa? Itu nanti yang jadi naib fa'il. Dah. Sekarang tuan-tuan, ada ta di depan. Ta di depan. Ada waw di belakang. Waw jamak. Sekarang saya nak tanya. Fi'il mudhari' ta di depan, waw jamak di belakangnya. Kira-kira dhamirnya apa tuh? Ana ke? Anta ke? Anti ke? Antum. Tulis di ruang komen. Huwa ke? Hum ke? Ada ta di depan, hujungnya ada waw jamak. Kira-kira apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Tuh dia. Antum. Maka tuan-tuan, didapatkanlah bunyi ayatnya macam mana? Hayhata lima tu'adun. Jauh betul. Ya, jauh betul. Ya, lima tu'adun. Tentang apa yang diancamkan kepada kamu semua. Ya. Itu dia. Jauh betul dari betul nih. Tak sikit pun bukan betul tu, jauh sangat. Ya. Atas apa? Lima tu'adun. Atas apa yang telah diancamkan kepadamu. Yang diancamkan itu. Tuh dia. Boleh tuan-puan ya? Ini perkataan siapa? Ini perkataan orang kafir. Ya, kalau tuan-puan tengok riwayatnya, ya. Kalau tak silap saya, ini berkenaan dengan kisahnya Nabi Daud. Kalau tak silap tuan-puan ya, kalau salah tuan-puan katakan. Baik. Jadi, inilah jawaban daripada orang yang kafir ini. Boleh jadi ini adalah ketuanya. Boleh tuan-puan tengok nanti dalam Asbabun Nuzul, ya. Sebab-sebab turun ayatnya, kenapa dia berkata macam ni. Ya, dia tak percaya kalau nanti kita meninggal, kita dibangkitkan lagi, dihidupkan lagi, diminta pertanggungjawaban. Dia kata macam ni, hayhata lima tu'adun. Jauh betul, tak sedikit pun tak betul dari apa yang telah diancamkan kepadamu. Itu dia. Dia kata dakwah yang untuk menyebutkan apa tuan-puan, kita dibangkitkan lagi itu sebagai ancaman. Orang tu takut dah kan? Itu dia. Okey ya. Jadi hayhata ini tuan-puan, dia adalah isim fi'il. Dah, boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham tak faham? Tulis di ruangan. Nih, hayhata lima tu'an. Dah, jelas tuan-puan ya? Oke.
Paham tuan-puan ya? Boleh ya? Oke ya, paham ya? Nah. Macam mana cara nak i'rabnya Ustaz? Sebut saja dia isim fi'il. Selesai. Ya, isim fi'il. Oke. Nah. Paham tuan-puan ya? Tak susah, tak susah. Contoh satu lagi Ustaz. Oke, saya beri satu contoh lagi tuan-puan. Nak menunjukkan kepada tuan-puan berkenaan dengan isim fi'il. Daripada surah tuan-puan? Surah Al-Isra. Surah Al-Isra ayat yang ke mana ni tuan-puan? Al-Isra ayat yang ke-23. Nah, ya ini tentang apa tuan-puan? Tentang berbakti kepada kedua ibu bapa, ya. Oke. Jadi ayatnya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul. Di sini. Fala taqul. Fala taqul lahuma. Ya. Fala taqul lahuma uffin. Fala taqul lahuma uffin. Oke ya, saya nak fokus pada sini saja sebab ayatnya memang panjang tuh. Oke, sekarang tuan-tuan tengok. Oke ya. Fokus tuan-tuannya. Oke, dah sekarang tuan-tuan tengok. Fala taqul lahuma uffin. Ya sekarang tuan-tuan tengok. Fala. Oke, fa adalah haraf. Ya, fa adalah haraf. Oke. Di sini kita nak huraikan. Kita huraikan dulu di sini tuan-tuan. Fokus, ambil perhatian. Macam mana suara saya oke tuan-tuan? Suara saya oke ke tak oke nih? Puan Siti Mariam kata suara putus-putus. Suara oke tak oke tuan-tuan? Tulis di ruang komen tuan-tuan. Oke tak oke suara saya tuan-tuan? Oke tak oke nih? Oke tuan-tuan ya? Oke, suara oke. Baik, dah sekarang. Yang menjadi pertanyaan kita sekarang, la di sini tidak atau jangan? Kan ini masalahnya. La di sini tidak atau jangannya? Tuan-puan tengok di sini, takul. Nih takul. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Takul ini tuan-puan, takul ini berkata. Berkata. Fi'il madhi atau mudhari'? Fi'il mudhari'. Kenapa fi'il mudhari'? Ada ta di sini. Oke ya, dah sekarang. Kalau dia fi'il mudhari', maka dia ada dibaca rafa', ada dibaca nasab, ada dibaca jar. Ada dibaca jazam. Jar pula mana ada? Ada dibaca rafa', ada dibaca nasab, ada dibaca jazam. Oke, sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Rafa' ke, marfu' ke, mansub ke, atau majzum? Tulis di ruang komen. Rafa' ke, nasab ke, atau jazam nih tuan-tuan? Itu yang mesti kita fahami. Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Sila. Rafa', nasab, atau jazam, dia adalah jazam majzum. Bermakna apa tuan-puan? Apa yang menyebabkan dia dibaca jazam? Mestilah ini yang menyebabkan. La di sini. La-nya la amil jazam. Dialah yang menyebabkan fi'il mudhari ini tuan-puan dibaca jazam. Dah. Sekarang tuan-puan, amil jazam itu la nafi ke atau la nahi? Tulis di ruang komen. Itu dia. Kira-kira la itu nafi atau nahi? Tulis di ruang komen. Nafi tidak, nahi jangan. Kira-kira nafi ke atau nahi? Nahi. Itu dia. Kenapa nahi? Sebab nahi itulah, la nahi itulah tuan-puan yang menyebabkan fi'il mudhari itu dibaca jazam. Maka terjemahannya jangan, bukan tidak. Itu dia ya.
Boleh ya? Lam lama, la nahi, lam amar, izmaman mahma. Itu semua itu adalah amil jazam. Oke ya? Banyak lagi banyak lagi itu apa? Itu semua berkenaan dengan syarat semua. Dah, oke. Boleh ya? Dah. Jadi ini adalah fi'il mudhari' dibaca jazam, maka ini adalah la nahi. Ini salah nih. Fala taqul, maka jangan. Jangan terjemahnya, bukan tidak. Oke ya. Oke. Nah, sekarang kau tengok. Taqul fi'il mudhari'. Fi'ilnya fi'il maklum. Ya. Baik. Kalau dia fi'il maklum, taqul ini tobat. Mana yang jadi fa'il? Tulis di ruang komen. Kalau ini adalah fi'il mudhari' dan dia fi'il maklum, mana yang jadi fa'il? Tulis di ruang komen. Itu saja. Kalau i'rab ayat itu jumpa fi'il, cari fa'il. Dah. Tulis di ruang komen sila tu. Tulis di ruang komen. Mana yang jadi fa'ilnya kira-kira? Dah. Mana yang jadi fa'ilnya? Oke, ya. Tu dia. Mustatir. Tu dia mustatir. Oke ya. Ta di depan nih Ustaz. Ta di depan itu bukan domir. Itu adalah huruf mudhari'ah. Huruf yang menjadi tanda kalau dia fi'il mudhari'. Boleh ya? Nah. Jadi fa'ilnya domir yang tersembunyi di dalamnya. Tak nampak, tak ada nampak domir, ada di dalamnya. Apa domir yang tak nampak di dalamnya? Kalau di depannya ada ta, tulis di ruang komen. Barulah kau dapatkan nanti alasannya. Kalau fi'il mudhari' itu di depannya ada ta, maka domir tersembunyinya apa? Tulis di ruang komen. Apa? Mustatir. Mustatir apa? Anta. Anta. Dari mana dapat antan ni dia? Kalau ta di depan, mustatirnya anta. Kalau a di depan, mustatirnya ana. Kalau ya di depan, mustatirnya huwa. Itu semua macam mana cara nak tahunya Ustaz? Diulang-ulang saja. InsyaAllah tahu nanti. Boleh ya? Siapa itu anta? Engkau. Ya engkau tu siapa? Di dalam ayat ini untuk kita lah tuan-tuan ya. Kalau kita baca ayat ini ya kita lah. Boleh ya? Maka jangan engkau mengatakan. Ni. Maka engkau jangan mengatakan lahuma. Lahuma bagi keduanya. La haraf ja. La ini haraf ja. Kenapa bukan li Ustaz? Kenapa dibaca la? Sebab setelahnya domirnya dibaca huma. Maka lebih sesuai la. Bukan li. Kalau li itu selepasnya hi. Ya selepasnya apa tuan-tuan? Ya macam itulah. Tapi kalau la ini untuk domir yang dibaca baris depan, baris atas, baris depan macam itu. Ya. Jadi ini haraf ja. Dan huma ini adalah domir. Domir. Ya, domir. Oke. Siapa huma yang dimaksud di sini tuan-puan? Tulis di ruangan komen sila. Siapa huma yang dimaksud dalam ayat ini? Huma tu seorang ke atau berdua tu? Huma tu seorang ke atau berdua tu? Seorang ke atau berdua? Berdua. Ya, siapa huma di sini? Siapa huma di sini? Dalam ayat itulah dia kedua ibu bapa. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Dah. Jadi siapa dia berdua itu? Itulah dia kedua ibu bapa kita. Dah. Apa yang dikatakan? Fala taqul lahuma, jangan engkau katakan kepada mereka berdua apa yang dikatakan uffin. Inilah dia. Uffin. Apa maksud uffin tadi?
tak nak lah, menolak lah, muak lah, apa segala macamnya. Kalau dalam kita orang Melayu tuan-puan, uffin ini, saya tak berapa pasti macam mana bentuk uffin ni tuan-puan. Cuma hampir dikatakan boleh dia berkata yang menyakiti hati lah. Ya. Bahkan kata ulama tuan-puan, ya, bahkan kata saya ada mendengar ya, bahawasanya kalau kita berkata tak nak, macam tu ya, itu kalau menyakiti hati mereka sudah termasuk kepada uffin ini. Jadi kalau tuan-puan nak tahu uffin itu sebenarnya maksud lebih detailnya apa, boleh tengok dalam tafsir ayat-ayat Al-Quran ya. Saya tak nak terlalu terlalu menghuraikan, sebab memang ini perlu kepakaran di dalam. Saya tak berapa pakar. Cuma saya nak hanya menunjukkan kepada tuan-puan, uffin di sini adalah isim fi'il. Ya. Boleh tuan-puan ya? Dah. Fi'ilnya fi'il apa masuk nanti Ustaz? Ya, dia termasuk fi'il mudhari'. Ini masuk kepada fi'il mudhari' tuan-puan. Dalam buku dia dimasukkan dalam fi'il mudhari'. Okey ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Contoh yang kedua, terang tak terang. Tulis. Sila. Contoh yang kedua kita, terang ke tak terang? Tulis di ruangan komen sila. Nah, boleh tuan-puan ya? Berkenaan dengan isim fi'il boleh ya? Okey, jelas tuan-puan ya? Nah, jadi cara nak tahu isim fi'il, tengok saja kitab. Rasa-rasa lain saja boleh jadi dia isim fi'il tuan-puan. Ada banyak dalam kitab. Ya, ada banyak dalam kitab, dalam muka surat 99. Ya. Ada uffin, ada qad, ya, ada ilaika, tu dia. Banyak tuan-puan. Ada hayya, menghadaplah, hayya 'ala shalah. Tu dia, tu isim fi'il. Boleh tuan-puan ya? Dah. Okey. Saya padam. Saya padam. Baik. Kita masih ada beberapa minit tuan-puan. Ya, kita masih ada beberapa minit. Sila tuan-puan fokus, ambil perhatian ya. Beberapa minit ini saya nak tanya kepada tuan-puan, nak tajuk baru ke atau pengukuhan ayat? Tulis di ruang komen. Nak tajuk baru ke atau pengukuhan ayat tuan-puan? Tulis di ruang komen sila. Ya, tulis di ruang komen. Okey. Tulis di ruang komen sila tuan-puan. Nak tajuk baru ke atau pengukuhan ayat? Sila. Banyak yang jawab pengukuhan ayat saja Ustaz. Dah ya. Pengukuhan ayat saja Ustaz. Okey, baik. Okey ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian. Baik. Nah, kita ambil surah apa tuan-puan? Ya, kita ambil misalnya kita yang paling sedap, yang pendek-pendek saja tuan-puan ya. Nah, kita ambil ayatnya ialah Al-Asr. Wal Asr. Ya, pengukuhan ayat. Wal Asr. Innal insana lafi khusr. Ya, supaya tuan-puan nampak dengan jelas ya. Innal insana lafi khusrin. Lafi khusrin. Nah, saya rasa ini insyaAllah cukup untuk masa kita, menghabiskan masa kita ya. Wal asri innal insana lafi khusrin. Okey, nah sekarang tuan-tuan. Wal asri. Wal asri. Masa, asri itu masa. Menurut tuan-puan, ini kan dibaca majrur nih. Asri itu jelas dibaca majrurnya. Tanda majrurnya apa? Ya. Tanda majrurnya apa tuan-puan? Baris bawah. Ya. Baik, ada yang tanya tadi berkenaan dengan surah apa? Surah Al-Isra. Uffin itu baris bawah.
Ya ufin itu berbaris bawah. Ufin. Baris bawah. Oke ya. Oke, nah. Jadi tuan-puan, tak mungkinlah tiba-tiba dia dibaca majrur. Tak mungkinlah tiba-tiba dia dibaca majrur. Pastilah ada yang menyebabkannya. Menyebabkannya ini adalah wa. Ada wa di sini. Sekarang tuan-puan, kira-kira wa di situ tuan-puan, waw apa? Tulis di ruang komen. Waw itu terjemahnya apa tuh? Itu dia. Tak mungkinlah tiba-tiba dia dibaca majrur kalau tak ada sebabnya. Pastilah wa ini sebabnya. Dah. Oke, itu dia. Puan Azizi, Puan Hasna, ya. Tuan Zainal, mantap. Puan Rubiah, itu dia. Ini ada demi. Demi Allah, aku tak curi. Itu untuk apa tuh? Untuk sumpah. Sumpah dalam bahasa Arab disebut apa tuan-puan? Dia disebut dengan qasam. Maka dia adalah haraf qasam. Wabita min ila an ala fi rubabikali wabita khola ada. Wabita itu ini semua terjemahannya demi. Wa demi, bi demi, ta demi, wallahi, billahi, tallahi. Semuanya adalah demi. Ini termasuk haraf jar. Ya. Makanya asri itu dibaca majrur. Apa sebabnya? Selepas haraf jar. Apa haraf jarnya ini? Wa di sini. Nah, boleh tuan-puan ya? Sekarang innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Jumpa inna lagi. Kalau jumpa inna, mesti ada isim inna, mesti ada khobar inna. Dah, sekarang isim inna dibaca nasab, khobar inna dibaca rofa. Dah, sekarang saya tanya tuan. Mana yang jadi isim innanya? Tulis di ruang komen. Mana yang jadi isim innanya? Itu dia. Mana yang jadi isim inna? Mana yang jadi isim inna tuan-puan? Yang jadi isim inna mana? Mana yang dibaca nasab? Sudah ini dia. Innal insana. Innal insana. Ini dibaca nasab. Boleh ya? Ini dibaca nasab. Maka dia yang jadi isim inna. Kalau ini isim innanya, mana khobar innanya? Tulis di bawah. Innal insana lafi khusri. Kalau ini yang jadi isim inna, mana yang jadi khobar innanya? Tulis di bawah. Mana yang jadi khobar innanya tuan-puan? Mana yang jadi khobar innanya? Itu dia. Yang jadi khobar innanya ini lafi khusri. Selesai masalah. Ya. Ini lafi khusrin inilah yang jadi khobar. Ya. La itu tuan-puan untuk penguatan. Ya. Penguatan nanti. Fi khusrin. Fi dalam. Di dalam. Khusrin kerugian. Sesungguhnya manusia ini jadi isim inna. Kenapa dengan manusia itu lafi khusrin? Betul-betul di dalam kerugian. Nampak teman? Ustaz kata yang jadi khobar inna tu mesti dibaca rofa. Ya, saya kata macam tu. Habis tu ini tak dibaca rofa. Iyalah, ini khobar inna dalam bentuk bukan mufrad. Ya, bukan bentuk mufrad, tapi bentuknya apa? Jumlah ke atau syibul jumlah. Tulis di ruang komen.
Ini khobar innanya bentuk jumlah ke atau syibuhul jumlah? Tulis di ruang komen. Jumlah atau syibuhul jumlah? Syibuhul jumlah. Kenapa syibuhul jumlah? Jar majrur. Haraf ja, isim yang dibaca ja. Ada ja, ada isim yang dimajrurkan, maka inilah yang disebut dengan syibuhul jumlah. Kalau syibuhul jumlah biar saja dia macam tu. Fi biar dibaca fi, khusrin biar dia dibaca khusrin sebab dia fi. Tapi nanti dia ini ditempatkan di tempat rofa. Kenapa ditempatkan di tempat rofa? Disebabkan dia jadi khobar inna. Itu saja. Itu saja yang mesti tuan-puan nampak. Dah boleh ya? Oke tuan-puan, itu saja kelas kita pada pagi hari ini. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Tulis di ruangan komen. Faham ke tak faham? Tulis di ruangan komen sudah. Perlahan-perlahan, tak perlu laju-laju. InsyaAllah hari Selasa, insyaAllah tuan-puan hari Selasa, kita masuk apa? Kita masuk perbincangan berkenaan dengan apa tuan-puan? Berkenaan dengan af'alul muqarrabah. Af'alul muqarrabah. Boleh tuan-puan ya? Boleh. InsyaAllah hari Selasa af'alul muqarrabah, af'alul roja, af'alul syuruk kita bincangkan. Kalau sempat tuan-puan, insyaAllah ya. InsyaAllah hari Selasa kita akan bincang 2 jam insyaAllah. Sebab saya terlupa tuan-puan bahawasanya hari ini seharusnya kita 2 jam, tapi saya terlupa. Saya dah tutup kelas kita, maka saya tutup tuan-puan ya. Mohon maaf tuan-puan ya, terlupa saya bahawasanya hari ini semestinya saya 2 jam. Okey, itu janji saya dulu hari Selasa. InsyaAllah hari Selasa itu saya akan ganti tuan-puan. InsyaAllah ya. Boleh tuan-puan ya. Terima kasih banyak tuan-puan ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat untuk tuan-puan semua dan menambah kefahaman tuan-puan. Beginilah tuan-puan yang ada di dalam ayat Al-Quran. Beginilah yang ada di dalam ayat Al-Quran. Salah satu usaha kita untuk memahaminya dengan ilmu nahwu. Kita tahu mana yang jadi fa'il, kita tahu mana yang jadi isim innanya nanti, mana yang jadi khobarnya. Kemudian kita tahu kenapa dia berbaca macam ni. Itulah ilmu nahwu tuan-puan ya. Baik. Terima kasih. Saya ucapkan jazakumullahu khairan katsiran. InsyaAllah kita jumpa lagi hari Selasa. Masuk kepada yang keenam. Maksudnya apa dia tuan-puan ya? Yang keenam apa dia tu? Yang keenam. Level 6. Level 6 maksud saya. Okey, insyaAllah tuan-puan, saya tutup kelas kita pagi ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi tuan-puan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.